perjanjian perdagangan Amerika Syarikat dengan Malaysia yang telah pun ditangani oleh Perdana Menteri kita Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saya membaca ada komentar-komentar pandangan-pandangan yang diberikan dari orang yang sangat arif dan faham tentang perundangan saya tidak membacanya daripada orang yang ekonomi semata-mata sebab dalam perjanjian itu yang paling penting kita memahami tentang klausa-klausa undang-undang mengikut pemahaman yang tepat supaya kita dapat melihat mudah mudarat dan manfaat tentang perjanjian itu. Saya sebenarnya memberikan pandangan ini, bila tengok di luar sana macam-macam pandangan, maka saya mintalah kepada Datuk Sian Ibrahim sebagai seorang Perdana Menteri yang mana wataknya, kepimpinannya yang bertaraf dunia ini supaya tunjukkan keberanian. Bagi saya tidak ada masalah sebab seorang pemimpin yang bertaraf dunia dia sentiasa berani dan ikhlas membawa negara ke arah yang lebih baik. Jadi saya meminta supaya Perdana Menteri dengan penuh jujur, dengan penuh ikhlas demi negara. Sebab beliau mengatakan Perdana Menteri ini datang dan pergi negara akan kekal. Jadi demi negara saya minta supaya Datuk Sri Anwar Ibrahim membawa butir-butir perjanjian perdagangan yang telah beliau tangani bersama Trump baru-baru ini ke Parlimen untuk dibahaskan dengan lumat. Sebab bagi saya Parlimen adalah satu dewan yang sangat berautoriti memastikan negara dalam keadaan sehat dan tidak ada mana-mana kuasa untuk mencerobohi kedaulatan negara itu sendiri. Jadi ini bagi saya sangat tepat, sangat baik keadaan jika sekiranya Perdana Menteri membawa butir-butir perjanjian tersebut di dalam parlimen untuk dibahaskan dengan lumat. Itu yang pertama. Dan yang keduanya, saya juga melihat bahawa tafsiran-tafsiran Tengku Zafrul berkaitan dengan klausa-klausa yang wujud dalam perjanjian tersebut. Pertama sekali, adakah Tengku Zafrul Mahrul ini orang yang berautoriti untuk mentafsirkan setiap istilah-istilah kehendak-kehendak dalam perjanjian itu. Saya tidak melihat beliau orang yang berautoriti. Memanglah beliau seorang menteri. Tapi beliau bukan seorang yang berautoriti. Ini persoalan saya. Sekiranya berlaku apa-apa sahaja keadaan yang tidak sehat dalam perjanjian itu, adakah perjanjian itu akan merujuk kepada tafsiran Tengku Zafrul? Ini yang saya nak tanya. Adakah Amerika dan negara kita berlaku suasana yang tidak sehat itu? akan merujuk, akan memuktamadkan tafsiran yang telah dibuat oleh Tengku Zafrul saya berpandangan, tidak Amerika tidak akan merujuk kepada tafsiran yang dibuat oleh Tengku Zafrul tetapi Amerika akan mentafsirkan sendiri, kita akan akur, kita akan tunduk kepada tafsiran-tafsiran yang dibuat oleh Amerika sebab perjanjian kita dengan Trump itu, perjanjian negara kecil dengan negara kuasa dunia maka tentulah siapa yang Paling dominan maka yang dominan adalah Amerika maka kita akan diheret kepada menerima tafsiran yang dibuat oleh Amerika bukan kita boleh menundukkan Amerika dengan tafsiran Tengku Zafrul dan sekiranya berlaku lagi tidak kesihatan itu maka Amerika boleh membawa perkara itu ke lebih tinggi lagi iaitu kepada mahkamah antarabangsa mahkamah antarabangsa akan mentafsirkannya kita mampu tak menghalapi suasana sebegitu sebab itu saya mengatakan Tengku Zafrul, macam mana pun dia berhari-hari menafsirkan bagi saya, Tengku Zafrul bukan orang yang berautoriti untuk memutakmakkan tentang istilah-istilah dalam perjanjian tersebut. Bagi saya tafsiran-tafsiran Tengku Zafrul itu tak lebih daripada untuk merasionalkan kenapa Perdana Menteri menandatangani perjanjian itu. Itu saja. Yang ketiganya saya nak sebut tentang 60 hari 180 hari. Saya membaca, saya dapatkan pandangan, saya faham 60 hari ini iaitu kita kita diberikan kuasa untuk kita mengubah suai. Perjanjian itu mengikut kehendak-kehendak kita. Supaya selaras dengan roh perjanjian itu timbal balas. Kita ada untung yang sama dengan Amerika juga untung yang sama. Bukannya untung berat sebelah. Itulah dia 60 hari. Tetapi kalau kita gagal untuk membuat penyelarasan itu dalam tempoh 60 hari ini. Kita gagal. Banyak kekangan dia. Kekangan dengan kuasa yang diperluan agung. Kekangan dengan raja-raja di sultan di negeri-negeri. Kekangan dengan JLC peraturan dengan JSC yang ada kekangan dengan perjanji-perjanji yang sedia ada dengan negara-negara luar mungkin kita suka nak buatnya maka mungkin berlalulah 60 hari itu maka kita pun katalah Datuk Syed Anwar bersetuju bawanya ke Parlimen kemudian Parlimen bersetuju untuk membatalkannya apabila kita hendak membatalkannya dan Datuk Syed Anwar bersetuju untuk membatalkannya maka kita ada tempoh 180 hari baru dilayan dijawab tentang pembatalan kita tersebut persoalan saya tidakkah perkara-perkara yang akan berlaku dalam tempoh 180 hari ini akan mencabar kedaulatan negara kita. Seperti mana yang sebut oleh Tuan Mahathir Mohamad. Akan melemahkan hak kebebasan kemerdekaan negara kita. Jadi kita bimbang yang ini. 180 hari. Banyak masa. Lama. Dan banyak perkara boleh berlaku. ke ia nanti akan banyak cabaran-cabaran yang akan menjurus kepada melanggar kedaulatan negara dan melemahkan kebebasan kita sebagai negara yang merdeka satu persoalan yang saya lontarkan yang perlu direnung bersama dan saya sebagai presiden jasa ingin memberikan pandangan saya nak bawa penyelesaian dari sudut neraca syarak dari sudut timbang tara dua kemudaratan bila isu ini berlaku kalau nak dibatalkan dia ada kesan kepada Perdana Menteri kita dan ada kesan kepada negara kita perjanjian ini memberi kesan kesan kepada PMX dan kesan mudarat kepada kedaulatan negara kita yang akan longgar dan kebebasan kemerdekaan kita menjadi lemah. Dua-dua ini ada kemudaratan dia. Apabila kita timbang menurut nilai -nil syarat akhafu ala daruraini maknanya manakah mudarat yang paling ringan antara mudarat kepada Perdana Menteri supaya dia undur sebagai Perdana Menteri. Datuk Syed Ibrahim berundur diri sebagai Perdana Menteri sebab bertanggungjawab di atas perjanjian perdagangan yang telah pun dia sign. Maka ada mudarat dia? Ya, ada mudarat dia. Yang keduanya mudarat kalau kita teruskan juga PM tetap tak PM Datuk Syed Anwar dan teruskan juga perjanjian itu maka akan berlaku pencerobohan kepada kedaulatan negara kita kedaulatan negara kita menjadi longgar kemerdekaan negara kita ini akan lemah mengikut apa yang disampaikan oleh Tuan Mahathir Mohamad itu juga mudarat yang kedua antara dua mudarat ini Datuk Syed Anwar Ibrahim sebagai PM undur diri demi negara dengan mudarat kedaulatan kita menjadi lemah maka dua-dua ini kita timbang mana lebih ringan mudarat dia bagi berjasa melihat lebih ringan mudaratnya Datuk Syed Anwar Ibrahim undur diri. Bertanggungjawablah di atas kesalahannya, kesilapannya mengheret negara sehingga tercabar kedaulatan negara, tercabarnya kemerdekaan negara kita ini. Terancamnya dalam banyak faktor-faktor yang lain akan turut sama nanti. Maka bagi saya, kita kena mengambil mudarat yang ringan. Iaitu apa dia? Datuk Seri Anwar Ibrahim hendaklah undur diri melepaskan jawatannya daripada Perdana Menteri supaya negara selamat. Kalau tidak, kita akan menanggung mudarat yang lebih besar lagi negara menanggungnya. Jadi biarlah ini Bidu menanggung mudarat daripada negara menanggung mudarat. Saya mencadangkan supaya Datuk Syed Ibrahim undur diri inilah mudarat yang paling ringan perlu kita ambil buat masa sekarang bagi penyelesaian bahayanya negara ini dalam perjanjian perdagangan Amerika Syarikat dengan Malaysia yang ditandatangani oleh Perdana Menteri kita dengan Trump baru-baru ini. Ini pandangan berjasa Acul lah berkaitan dengan kedatangan Trump ke negara kita. Tetapi pada kali ini saya ingin berkongsi dengan Tuan Tuan bagaimana pandangan agamawan dalam mengulas tentang kehadiran Trump di negara kita. Pembincangan agamawan ini memang terlalu mendalam bersentuh tentang makasid syarak. Ada yang bercakap tentang makasid asliyah, ada yang bercakap tentang makasid tabaiyah. Saya yakin dan saya percaya ramai di luar sana tak faham apa dia makasid asliyah, apa dia makasid tabaiyah jadi rakyat tidak terpimpin sudut berfikir, sudut memahami bagaimana agama neraca syarak memandang keadaan ataupun suasana Trump datang ke negara kita. Kerana agamawan membincang terlalu ilmiah, makasih asliyah, makasih tabaiyah. Akhirnya masyarakat tak faham dan perbincangan agamawan ini dibuang oleh rakyat dalam tong sampah. Tidak ada makna. Tetapi saya ingin membawa satu pandangan lain. Bagi saya, agamawan boleh memimpin, memandu cara rakyat berfikir dan menilai isu yang berlaku di negara kita khususnya dalam isu Trump datang ke negara kita ini. Saya melihat sepatutnya agamawan berbincang tentang perkara mudarat bahaya Trump dijemput datang dengan Trump tidak dijemput datang. Bukan kita bincang Trump dah datang tetapi kita perlu berbincang perkara ini dari neraca keilmuan kita, ke akademikan kita iaitu menilai dua perkara Perkara. Apa kesan, apa mudarat jemput Trump datang Dengan apa kesan, apa mudarat dengan tidak menjemput Trump datang Saya rasa ini lebih terpimpin gaya fikir masyarakat Kerana antara dua keadaan Yang dibentangkan, yang dibincangkan oleh para agamawan Saya melihat kita ada 14 orang mufti Satu negeri ada seorang mufti Ada 14 orang mufti Maknanya perdana menteri kita Datuk Sri Anwar Ibrahim sebelum lagi jemput Trump datang, di sekeliling Perdana Menteri, ada 14 orang movement yang hebat-hebat. Bukan itu saja. Kalau kita lihat gambar-gambar yang terpapar bahawa Datuk Syed Anwar Ibrahim ini orang yang sangat mesra dengan para ulama. Ulama-ulama bukan ulama yang rendah-rendah. Ulama yang didampingi oleh Perdana Menteri kita. Ulama bertarung antarabangsa. Para habaib. Sehingga kan saya pernah melihat Perdana Menteri kita Datuk Syed Anwar Ibrahim hadir dalam satu majlis habaib. Dia ni dihadiahkan kain selendang yang sangat mahal. Seorang habib menghadiahkan kain selendang kepada Perdana Menteri kita. Bermakna sepatutnya para agamawan menasihati kita punya Perdana Menteri. Takkanlah 14 orang mufti ini tak boleh kita seorang daripada mereka untuk kita mendapatkan pandangan. Bagaimana pandangan saya sebagai Perdana Menteri hendak menjemput Trump datang ke negara kita. Apa mudaratnya? Apa pandangan syarak? Ataupun angkat handphone, tanyalah ulama-ulama yang bertaraf dunia ini sebab ulama-ulama bertaraf dunia ini adalah ulama-ulama yang yang mampu dihubungi mudah-mudah oleh Perdana Menteri kita. Habaib ramai. Jadi bermakna sepatutnya kita mengupas mengapa Perdana Menteri tidak menghubungi bertanya pandangan ulama, bertanya pandangan mufti tentang hasrat hatinya untuk memanggil Trump datang ke negara kita. Sedangkan Trump itu wajahnya, wataknya bukan wajah kedamaian, bukan watak kesenangan yang mengiktiraf negara orang. Dia watak menjajah, watak menguasai, watak untuk menundukkan dunia di bawah telunjuknya itu watak Trump. Tanyalah ulama-ulama, tanyalah mufti sebelum dijemput Trump datang. Ini sepatutnya kita ajar kepada rakyat kita supaya nampak tentang kesilapan yang dilakukan oleh Perdana Menteri kita dalam menjemput Trump datang. Kerana mengabaikan pandangan ulama dalam mendapatkan pandangan bagaimana seorang Perdana Menteri Malaysia hendak menjemput Trump yang wajahnya wajah penjajah, wajahnya wajah menguasai harta orang wajahnya wajah menundukkan dunia di bawah telunjuknya ini sepatutnya baru-baru ni saya lihat baguslah ada seorang YB Hasan Karim melenting dalam parlimen pada persidangan parlimen 28 Oktober baru-baru ni sekurangnya baguslah dia melontarkan tetapi saya ada pandangan kepada YB Hasan Karim walaupun dia melontarkan pandangan dalam parlimen setelah datangnya Trump setelah negara kita terikat dengan satu trilion ringgit Malaysia dalam perjanjian perdagangan suara yang dikemukakan oleh YB Hasan Karim itu sekadar untuk melontarkan pandangan sahaja bukan mampu untuk menyelesaikan masalah sebab negara kita telah pun diikat dalam perjanjian perdagangan yang bernilai 1 Trilion ringgit Malaysia. Tuan-tuan sekalian, kalau kita lihat bagus juga Sang Karim berbanding Presiden AMNO yang senyap tak berbunyi apa-apa. Tapi saya nak mengatakan, kalau kita nak melihat seekor ayam jantan, bagus tak bagusnya kokokkan ayam jantan itu. Sebaik-baik, sebagus-bagus kokokkan ayam jantan itu ialah kokokkan sebelum waktu subuh. Kerana kokokkan ayam sebelum waktu subuh dia mampu menggerakkan menyedarkan manusia yang lena. Tetapi kalau ayam jantan itu berkokok pada jam 10 pagi. Subuh dah habis dah baru berkokok. Ini bagi saya kokokkan ini kokokkan yang tidak berguna lagi. Hanya sekadar kokokkan untuk menunjukkan dia inginkan ayam betina sahaja. Jadi kokokkan ayam jantan di waktu jam 10 pagi itu hanya kokokkan menggatal untuk memikat ayam betina rapat dengan dia. Jadi beza antara kokokkan jam sebelum subuh yang mampu menggagarkan menyedarkan manusia dengan kokokkan ayam jantan 10 pagi hanya sekadar kokokkan menggatal sahaja. Itulah pandangan berjasa kepada isu yang berlaku berkaitan Trump datang ke negara kita. Kita mesti melihat sepatutnya isu itu perlu dihuraikan dari kaca atau hujah-hujah syarat tentang sebelum Trump datang untuk kita menimbang apa mudarat kalau tak jemput Trump. Apa mudarat sekiranya kalau jemput Trump. Ini sebenarnya perlu dibimbing cara rakyat berfikir oleh para agamawan.